Masih nanti adalah sambutan Hari Tentera Darat Malaysia hmm. yang menginjak ke usia 90, Sembilan. tahun hmm. dekat berbakti untuk negara. Dan kita nak bersama dengan Lieutenant General Datuk Muhammad Sofi Matlepi, uh, Ketua Staf Tentera Darat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tuan. <laughs> baik, mungkin terdapat uh, perincikan tadi saya sebut tentang 90 tahun. Ya. Ah. Uh, tempoh yang hmm. cukup panjang, cukup matang. Cukup matang. Jadi uh, dalam tempoh itu bagaimana melihat transformasi tempoh perubahan yang begitu cemerlang yang telah melakar pelbagai kejayaan hmm. untuk Nusa Bangsa Negara Sedang. Ya. Okay, terima kasih uh, hmm. Saudara Fitri. dan Fareha. terlebih dahulu bagi pihak tentera darat, hmm. saya mengucapkan terima kasih kerana hmm. diberikan peluang hmm. di dalam uh, rancangan Malaysia hari ini. Akan bagi pihak paling Tentera juga Jeneral Tan Sri Datuk Sri Gambar Muazin mengucapkan terima kasih dan dalam uh, slot yang ada pada pagi ini kita akan cuba menyibau kembali sejarah perjuangan tentera darat hmm. sehinggalah ke tarikh 90 tahun pada pada tahun ini. Hmm. Banyak transformasi yang kita buat dari segi peralatan, peningkatan uh, sumber manusia. Yeah. Kan kalau kita tengok daripada tahun 1933 dulu hanya terdiri daripada 25 orang saja. Hmm. Tapi pada tahun ini kita telah pun meningkat keupayaan bukan hanya di semenanjung tetapi memperkasakan pertahanan kita khususnya tentera darat di Sabah dan Sarawak. Yeah. Hmm. Penglibatan kita tidak hanya dalam negara, mm -mm. kita terlibat juga di luar negara. Penglibatan kita tidak hanya dengan uh, dari sisi keselamatan saja, yeah. dengan masyarakat awam kita terlibat sekiranya ada uh, musibah yang melanda, yeah. penyakit, tanah runtuh, rakyat Malaysia dapat menjasikan pelibatan mm. tertera. Jadi so, kita akan terus relevan, kita akan terus membantu untuk kesejahteraan dan keselamatan negara kita. Ini Baik. Kan? Uh, 1 Mac ini adalah tarikh keramat juga untuk sambutan Hari Tentera Darat kan. jadi bagaimana mungkin untuk kali ini uh, tahun 2023 ini dengan sambutan 90 tahun ini pengisian aktiviti itu nanti bagaimana uh, sambutan Hari Tentera Darat? Okay. Untuk makluman semua, sambutan pada tahun ini agak berbeza sikit. Mm -hmm. Setelah kita dilanda wabak COVID hari itu kita berhenti. Mm -hmm. Dan uh, untuk tahun ini kita dah susun. Bukan mm -hmm. hanya sambutan di peringkat uh, tentera darat, tetapi juga sambutan kepada masyarakat sebab tentera darat dan masyarakat berpisah tiada. Hmm. Untuk sambutan pada tahun ini kita dah mulakan sebenarnya. Kita dah mulakan dengan aktiviti kerohanian, uh, majlis bacaan Yasin, tahlil, kita mengucapkan syukuran kepada Allah SWT kerana kita masih dapat memperjuangkan ke keselamatan <coughs> pertahanan negara. Hmm. Yang menariknya kali ini kita buat di Kuching pada oh. 24 hari bulan yang lepas. Hmm. Dan pada satu hari bulan adalah perbarisan bersama panji-panji. Mm hmm. So perbarisan dah perbarisan istiadat. Mm hmm. Kalau kita tengok tahun lepas kita buat secara perbarisan tempur. Mm hmm. Kita menunjukkan demonstrasi tapi pada kali ini kita akan turut bawa bersama panji-panji tujuh panji-panji kor yang terdapat dalam tentera darat. Mm hmm. Selain daripada perbarisan kita ada juga a uh, pertunjukan yang dah lama juga kita tak buat. Kali terakhir yang saya ingat kita buat daripada tahun 2018 mm -hmm. di Production secara besar-besaran. Ya. So kali ini kita akan bawakan sekali lagi hmm. untuk kita raikan sambutan Hari Tentera ke-90 ini bersama-sama dengan masyarakat tempatan. Hmm. Ini terbuka Jadi lah. Terbuka kepada semua. Wow. Tarikhnya adalah pada 11 dan 12 hari bulan Mac. Okey. Ada berbagai acara kita. Ya, sepanjang Mac macam-macam lah. Ya, akan yeah. ada aturannya. Dan ha. apa yang akan berlaku di bandar tentera darat. <laughs> Okey. Okay. Ya, mungkin dapat uh, Datuk Perinci kan? Ya. Ha. Hmm. Bandar Tentera adalah satu bandar di mana lahirnya para-para pejuang tanah air Sejak hmm. ya, daripada tahun 1933 kita ditubuhkan hmm. lagi uh, Untuk memfokuskan kepada tattoo Tentera ni pada 11 dan 12 hari bulan Kita dah susun sepanjang dua hari itu Pertunjukan kemahiran hmm. oleh warga Tentera Darat hmm. Antaranya adalah pertunjukan anjing perang Kita ada juga uh, pertunjukan tempur tambah sejata hmm. Ataupun kita panggil TTS kita ada juga mempamerkan kehebatan anggota-anggota grup Grahas hmm. kan untuk dia buat persembahan supaya kita dapat lihat kepakaran yang ada daripada mereka dari segi uh, menggunakan senjata api. Hmm. Kita ada juga uh, pertunjukan uh, daripada tarian perang daripada 10 brigade parah. Hmm. Jadi kita rangkumkan semua tu untuk kita pamerkan kepada masyarakat. Hmm. jumpa hmm. pamerkan uh, dari segi aset, ya? Aset. dari segi uh, kepakaran, ini. ya, kan? kepakaran semua. Mm -hmm. Jadi uh, secara peribadi, uh, macam melihat dari segi peningkatan uh, kualiti yang ada pada anggota sendiri? Mungkin dulu uh, kita ambil daripada mereka yang sekian-sekian. Mungkin uh, daripada mereka yang ada kelulusan ya? Yeah. yang dah masuk dalam tentera pun mungkin ada peluang lagi untuk uh, melanjutkan pengajian. Jadi akademiknya, pendedahannya, mm. mungkin uh, pengalaman antarabangsanya. Macam mana mm hmm. Datuk melihat perkara ini? Ya. Okey, dalam tentera darat ni kita bagi peluang kepada semua peringkat anggota, kepada anggota bawahan hinggalah ke pegawai. Saya sendiri mengalami uh, proses yang sama. Hmm. Saya masuk dulu SPM, kemudian diberi uh, peluang untuk men meningkatkan akademik. Berbeza hmm. pada masa sekarang, pegawai-pegawai dan anggota yang masuk ni telah pun Untuk anggota telah pun uh, ada yang diploma, hmm. SPM dan untuk pegawai tu basically adalah Uh, ijazah pertama. Ya. Dan daripada situ mereka ni boleh menerusi kita panggil skim pendidikan tinggi tentera darat hmm. kita menaja pegawai-pegawai kita ni dan juga anggota-anggota ni untuk melanjutkan pengajian dalam bidang kepakaran masing-masing. Hmm. Contohnya kalau dia dah ada uh, ijazah undang-undang hmm. dia boleh melanjutkan ke peringkat sarjana dan seterusnya. Hmm. Kita juga dapat pada masa ini ramai pegawai kita yang telah pun memiliki Uh, PhD mm -hmm. dalam bidang kepakaran masing-masing. Terorisme kita ada kejuruteraan, perubatan yeah. dan sebagainya. Mm pendidikan taraf pendidikan itu seiring juga dengan kepakaran yang ke, kepelbagaian tu yang diterapkan hmm. dalam ATM ini. Datuk saya nak tanya sebab kita bawakan... ini pasukan uh, Army Red Warrior ni ya, kan. yang sedang beraksi. Ah uh, sedang di beraksi di tadi bawa. tu. Oi. Oh, eh. <laughs> Hebat sangat tu. Mungkin Datuk boleh uh, kongsikan juga berkenaan <tuk> dengan uh, pasukan tatu kan. Semua-semua kita tahu setiap kali adanya hari kebangsaan dan sebagainya inilah dia pasukan yang cukup handal dalam beraksi sebegitu. So Army Red Warrior ni macam kita sedia maklum ditubuhkan pada tahun 1963 mm. yang lalu oleh kerana Red Warrior ni okay. dia dipanggil Red Warrior sebab anggota-anggota ni asal pada kor polis tentera. Mm Kor -hmm. polis tentera dia menggunakan beret berwarna merah. merah. Aa, jadi dia dikenali sebagai Army Red Warrior. Pada masa ini kita ada lebih kurang dalam 80 orang mm. anggota Sorry. yang terlatih mm. menggunakan uh, peralatan tersendiri. Mm. Contohnya macam motor-motor yang ada tu adalah daripada Uh, jenis guzi buatan mm -hmm. Itali mm -hmm. yang mana diubah suai untuk dibuatkan uh, stand menggunakan uh, motor tersebut. Ni balancing memang hebat eh Datuk eh ni. Ah uh, itu kepakarannya <laughs> mereka yang, <laughs> yang dia. Yang, memang mereka ni beraksi di lapangan yang kecil uh, ke besar ke, tetap dengan uh. Uh, kehebatan dipamerkan yeah. tu. Yeah. Jadi uh, kalau ikutkan uh, sebelum masuk ke taraf uh, yang profesional ni berapa mm -hmm. lama sesi latihan tu? Yang mereka ada mungkin ada akademi tersendiri ke macam mana untuk uh. latih? Yeah. Untuk hmm melahirkan anggota yang berkemahiran tinggi ini dia ada peringkat-peringkat dia, dia ada level-level dia. So apa ni secara jelasnya orang yang lama tu dia akan memiliki ski yang lebih lebih berbanding anggota yang baru. Jadi yang itu kita kategorikan. Saya nak lepas ni Fitri dengan Farha untuk Oh boleh. Cuba saya saya lawan lah tu. Boleh Fitri, boleh, boleh Fitri. Tapi cara Farha bercakap tu saya dapat bayangkan macam ada kekeluarga yang dalam tentera ke oh. semua oh. sebab dulu kecil-kecil bapak kita luar askar. betul ah. so macam bila kecil-kecil tu dia bawa saya kat Sungai Besi tu tengok kat stadium ah Kalau dia jiwa, tu, jiwa masih ada Cet, okey okey mungkin dapat diceritakan. mungkin ada rekod baru yang akan dicatat ke macamana tu okey dari masa ke semasa hmm. anggota yang berkepakaran tinggi dalam Emirates Warrior ni akan sentiasa challenge hmm. ataupun hmm. mencabar tahap upayaan yang dimiliki oleh mereka lah. Yeah. Untuk kali ini kita akan uh, memecahkan satu rekod kebangsaan, mm -hmm. rekod Malaysia Book of Record, mm -hmm. iaitu uh, stand wanita. Oh, oh ada. Stand okay. wanita ada. Mm hmm. orang tu tu? Kita ada seorang yang akan cuba memecahkan uh, rekod book record dalam pada 11 bulan nanti, mm -hmm. iaitu membuat lompatan bermotosikal sebanyak kalau saya silap enam buah kenderaan oh, untuk okay dicuba. Hari ini tak datang Sebelum, ya? Sebelum ini di Malaysia tak ada lagi. Oh, hari tak ada ini lagi. tak datang? Hmm. Hari ini kita bagi dia buat latihan. Oh, juga. bagi buat latihan. Okey, okey. Okay. okay, okay. Sebab ya, saya 10 baca 10. juga antara pencapaian uh, memecahkan Malaysian Mural Record. Seramai 30 orang membentuk satu formasi di atas sebuah motosikal. 30 ya. orang ya? Eh? Satu oh. motosikal. Okay. Nak lagi rekod hmm. awak salah seorang yang daripada itu? 31 lah. <laughs> Yang akan datang, hmm. kita akan cuba 35. Oh, 35. 35. Oh, okay. oh, menarik, menarik. Hmm. Mungkin harapan Dato' sendiri lah kan, uh, melihat bagaimana peranan ATM sendiri dalam menjaga daftar negara pada masa yang sama, juga hmm. menjaga hubungan masyarakat uh, dengan uh, rakyat Malaysia sendiri kan. Melihat peranan tentera darat uh, dengan usia yang matang 90 tahun ini. Okey. Untuk tentera darat, kita selain daripada kita berkhidmat untuk mempertahankan negara hmm. kita juga diberi tanggungjawab sekunder hmm. untuk melaksanakan apa-apa keperluan untuk kesejahteraan hmm. uh, negara jadi oleh dengan demikian hmm. uh, peringkat kemahiran pun berbeza bukan hanya berlatih untuk berperang kita juga meningkatkan poin kita untuk uh, melaksanakan misi-misi yang pelbagai Hmm. contohnya macam saya sebutkan awal tadi lah. Hmm. Jadi uh, semua segi itu kita ada dan uh, saya yakin kita boleh melaksanakan apa jua bantuan ataupun tanggungjawab diberikan oleh hmm. negara kepada tentera darat. Ya cabaran semasa memang sentiasa ada ya. Hebat ya, cabaran dari hmm. segi uh, perolehan peralatan ya. kan. Untuk hari tentera darat pada tahun ini kita kekalkan hmm. tema yang sama iaitu kerja kesejahteraan warga tentera darat diutamakan. Mm hmm. Kedaulatan negara terjamin. Yeah. Jadi yeah. kita uh, memperlengkapkan uh, mm. uh, kesejahteraan anggota dulu dari segi rumah keluarga, peralatan yeah. untuk menjamin kedaulatan negara kita. Mm -hmm. Baik. semoga sukses dan juga dapat yeah. mengecapi kehebatan 90 tahun sambutan hari tentera darat kita. Dan terima kasih kepada Lieutenant General Datuk Muhammad Sofi Batlepi Ketua Staf tentera darat berkongsi ilmu dan juga mungkin harapan serta iltizam untuk angkatan tentera Malaysia. Hmm. Hmm.